Ketua Pembangkang Dewan Undangan Negeri Kedah Datuk Johari Abdul mengosongkan kerusi Dun Gurun yang dimenanginya pada pilihan raya umum ke-14. Menerusi satu klip video berdurasi kira-kira 2 minit, Johari memaklumkan keputusannya itu telah dimaklumkan kepada Speaker Dun, Datuk Johari Bulat. Saya telah mengutuskan surat kepada Speaker Dun Kedah Johari Bulat mengenai peletakan jawatan sebagai ADUN Gurun dan surat terbabit telah diterima bertarikh pada 13 Disember 2022. Dalam surat itu, saya memaklumkan kepada Speaker bahawa saya mengosongkan kursi Dun Gurun yang diwakili berkuat kuasa serta-merta. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan riban terima kasih kepada Speaker yang telah memberi ruang kepada saya untuk mengambil bahagian secara aktif dalam Dun Kedah, katanya menerusi video berkenaan. Bagaimanapun, Johari yang juga bekas Ahli Parlimen Sungai Petani tidak langsung memaklumkan mengenai punca keputusan itu diambil. Sebelum ini, beliau yang juga Timbalan Pengurusi Pakatan Harapan Kedah mengesahkan yang beliau menjadi pilihan PH bagi jawatan yang dipertua Dewan Rakyat. Dalam pada itu, Johari turut mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat gurun dan pengundinya di kawasan Dun tersebut.